Zero carbon untuk Toyota Wish model AE10 ataupun Wish Legend. Okay, so macam biasa untuk Toyota Wish ni, kita nampak point dia dekat sini. Ada satu point klik yang warna biru. Asalnya hose ni duduk di bawah. Okay, duduk sini hose. Kita buka klip, kita gunakan hose tambahan untuk mudahkan kerja. So kepada anda kat luar sana yang tertanya zero carbon ni berfungsi untuk apa? Zero carbon ni berfungsi untuk mengembalikan semula pickup dan untuk untuk memulihkan semula penggunaan petrol yang lebih efisien lah. So kepada anda yang kat luar sana risau adakah zero carbon ni selamat untuk enjin anda, kita zero carbon mempunyai persejilan daripada Sirim Malaysia. Okay, so tanpa buang masa, proses ini kita mulakan. Untuk ni botol yang stage yang pertama, kita akan masukkan secara perlahan. Apabila asap berkurangan, kita akan ulang untuk langkah yang kedua. Selesai saja mengikut kuantiti botol yang anda gunakan. Asap berkurangan, anda boleh pandu kenderaan anda ataupun anda boleh matikan enjin. So pastikan enjin cukup panas dan kita akan masukkan secara perlahan-lahan. Kepada yang kat luar sana yang mempunyai masalah enjin kereta semakin berat ataupun penggunaan minyak yang semakin meningkat, anda boleh guna zero carbon untuk membuang karbon, untuk mengembalikan semula prestasi enjin dan penggunaan petrol yang ataupun diesel yang lebih efisien. Okey, selesai, kita masukkan.